Datuk Seri Hadi Awang pada Khamis buat kali pertama membuka mulut menegaskan tiada sebarang bayaran dibuat kepada Pengarang Sarawak Report Clare Rewcastle-Brown untuk penyelesaian keluar mahkamah kes saman fitnah. Presiden PAS itu berkata, PAS atau beliau sendiri secara individu tidak pernah membuat bayaran RM1.4 juta itu seperti dedahkan Peguam Rewcastle-Brown, Aymeric Singh Sidhu dan Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya tak bayar, PAS tak bayar. So, dakwaan tu? Tak betul. Tak betul.